Duda Ai drama Jodoh Duda Ai mengisahkan tentang Dahlia dan Akmal merupakan pasangan muda tetapi perkahwinan mereka tidak bertahan lama. Dikurniakan seorang anak lelaki bernama Aiman. Walaupun sudah bercerai, mereka masih berkawan rapat demi Aiman. Tarikh tayangan 27 Mac 2023. Waktu siaran Isnin Rabu pukul 9.30 malam. Rangkaian Awesome TV Slot Romcom, penulis skrip Zati Hanani Zulkifli.